Mahkamah Session Johor Bahru melepas dan membebaskan bekas Esko Johor, Dato' Abdul Latif Bandi, anak lelakinya dan perunding hartanah dari pertuduhan rasuah mengubah wang haram berjumlah RM35.7 juta 5 tahun lalu. Mereka menghadapi 37 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hakim Kamarudin Kamsun membuat keputusan itu selepas pihak pendakwaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap semua tertuduh: Abdul Latif 56 tahun, Ahmad Fauzan Hatim 30 tahun dan Amir Syarifuddin Abdul Raub 49 tahun.